5, 6, 7, 8, 9, 10. Starting us so that lang. Kita lang countdown later on. Energy, okay? Energy. So 13 more minutes. Okay, tadi ramai yang dilapakai ke atas kan. Lari dulu, lari dulu, lari dulu. Kita naik, kita ambil gambar. Okay, for 2, 3, 2, 1. Wei. Oh, apa laki bini je ke? Eh, potential winner, potential winner. Ambil, ambil nombor, ambil nombor. Okay, tengok kat sini. Ni last bukit. Hopefully betul lah. Ambil gambar, sejak bini aku.
The trail. Ni kena lompat ke bang kalau bukit ni? Lompat, boleh lompat. Korang turun guling, korang turun guling. Okay, terima kasih. Alright, okay. Okay. Oh, ice cream. Alright. Dalam ni ada voucher bang, bang boleh pakai nanti waktu opening kita. Alright, Cyberjaya eh. Okay, jumpa di Cyberjaya. Okay. Kemudian. Semua padu wey. Habis dulu. Tengok. Energi. Hantar posisi. Hantar dia punya runner semua. Nombor tujuh. Siapa nombor tujuh? Saman. Abad nombor? Aku tak ada nombor. Aduh. Tak ada kira-kira. Jalan. Okay, first run dengan Norda. Jumpa Azni. Nanti ada potong. Kita lari dengan Azni. Potong. Nampak aku terhilang.